Gila wangi babe. Ipoh ni bukan je lawa, tapi bau dia pun buat Bigfoot pun lapar. Jom makan dulu, baru sambung jalan-jalan. Bro, ni nasi ke sihir? Pedas dia buat bulu aku berpeluh, tapi aku tak boleh benci makan. Ni memang betul-betul ganja halal ni. Aku rasa pasar malam ni tak direka untuk Bigfoot. Kiri laksa, kanan sate. Tengah-tengah aku tersepit dengan kuih lapis. Aku pun nak jadi seni juga. Tapi kenapa bila aku pose je, budak tepi tu lari? Nama dia kopi putih. Ya boleh. Tapi aku minum dari tadi tak putih juga. Mana silapnya ya? Lawak tempat ni. Tapi kalau tahu tinggi macam ni, aku hantar drone je tadi. Penat gila babe. Motor ni macam basikal budak je. Tapi janji sampai. Janji panas-panas. Aku nak pergi pangkalan bot nelayan. Tiba-tiba masuk pangkalan tentera laut. Abang Navy tadi tanya, awak datang naik kapal selam ke? Menara ni condong. Aku pun rasa macam condong sekali. Kalau jatuh, jatuh bersejarah ni geng. Ni laut orang sebelah ke? Alamak, tapi sedap sangat sampai aku lupa mana pinggan aku. Taiping ni memang tempat paling romantik bila hujan. Tapi bila Bigfoot romantik sorang-sorang, rasa macam babak sedih drama TV3 pula. Lagu pilihan saya, Suci Dalam Debu. Kalau pecah speaker, bukan salah saya. Suara Bigfoot memang high frequency sikit. Road trip ke Gerik geng. Tapi aku duduk atas durian ni rasa macam duduk atas kerusi urut ganas. Bau dia.